Berlarulah sudah Ramadan sebulan berpuasa. Bani tak ada lagu ke? Eh, Pak Juri, perempuan memang macam ni kenapa? Bukan apa, terkenang. Ramai dah sila berganti kat sini kan? Patah tumbuh, hilang berganti. Kan ramai kawan-kawan baru. Mana? Tu? Lemah gemalai Tuan Puteri, berkain jindai cantik sekali. Pohon kemaafan di Aidilfitri, moga ukhuwah kekal abadi. Saya, Dr. Noliza Muhammad, mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua warga Kementerian Kesihatan Malaysia, khususnya kepada warga program Kesihatan Pergigian dan seluruh rakyat Malaysia. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, maaf lahir dan batin. Maaf dipinta. Bahagian dasar dan rancangan strategik kesihatan pergigian Kementerian Kesihatan Malaysia ini mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf lahir dan batin. Bahagian amalan dan perkembangan program kesihatan pergigian Kementerian Kesihatan Malaysia ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri 00. Kami dari bahagian amalan dan perkembangan. Kenapa tu? Unit Pentadbiran dan Kewangan Program Kesihatan Pergigian ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Selamat Hari Raya. Kami dari Program Kesihatan Pergigian mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.